calon bersatu tapi asal daripada PAS. Tahniah daripada saya kepada PAS kerana berjaya membodohkan Parti Bersatu. Tahniah kepada PAS, anda memperlihatkan bagaimana gila kuasanya Parti Islam se-Malaysia itu. Apa yang saya boleh komen secara ringkas berkenaan calon yang telah pun diumumkan semalam, memperlihatkan betapa lemahnya calon yang telah pun diumumkan semalam. Saya beranggapan negeri akan terus dijadikan anak tiri kerajaan PAS Kelantan. Melihat pada calon yang diumumkan semalam, bayangkan pada parti PAS meninggalkan parti PAS. PAS kata tinggal parti PAS ini seperti meninggalkan perjuangan Islam. Itu kata PAS ya, bukan kata Ambo. Kita boleh tengok semalam bagaimana calon itu agak sumpah laknat. Akan dilaknat kalau beliau derhaka kepada Parti Bersatu, tak silap Ambo. Yang beliau baru saja meninggalkan partinya, parti PAS kerana nak jadi calon. Jadi apakah yang kita boleh harapkan daripada calon ini? Bolehkah beliau membantu warga negeri yang dianaktirikan oleh kerajaan PAS Kelantan? Saya yakin calon ini tidak mampu untuk berbeza pandangan dengan partinya supaya membantu warga negeri yang dianaktirikan oleh PAS. Warga negeri akan terus dianaktiri, akan terus ditinggalkan kalau terus memilih calon PAS yang telah pun dipakaikan baju bersatu. Warga negeri, jika anda ingin melihat perubahan di negeri dan bagaimana parti yang kononnya menentang lompat parti juga mempromosikan dan menganjurkan lompat parti, dan kita telah melihat betapa lemahnya Bersatu di negeri Kelantan. PAS, seperti biasa, parti yang gilakan kuasa.